Okey, semula daripada nombor 1. Okey, ready? Okey. 1, 2, 3, 4. Rest. Okey, pula nombor 2. Okey, nombor 4. Nanti kena practice, selalu practice. Okey, down bow dulu. Not A. Jadi, 1, 2, 3, go. Okey, nombor 3. Bagus. Yay. Nombor 3 D tadi atas. Ah, tadi nombor 3. 3 go. Rest. Okey, nombor 3. Rest. Down. Eh. Down. Down. Ke bawah. Down. Itu up. Ah, macam tu. Okay, ulang balik nombor 3. 3, go. Ah, up. Rest. Okay, ni. Okay. Up. Bo, mana boleh ni? Up boleh. Down. Up. Down. Bagus. Okay, ulang lagi nombor 3. Ready? 1, 2, 3, go. D. A. Okay, jangan angkat bow atas D. Ingat stay je. Okay, lepas tu ni. A. Down bow. A down bow. A down bow. Down bow macam ni. Down bow ke bawah, down. Ni up. Okay, down bow A. Okay, nak ulang balik nombor 3. 3, go. Bagus. A. Ulang balik not D tadi. Betul-betulkan not D. Bunyi not D tu. Ha, nampak ada bunyi tali kan? Bunyi tali lain. Not D. Tu up bow. Sebab buat perlahan-lahan. Okay, ulang balik. Okay, not D. Okay, nombor 3. 3, go. Not D. Ha, nampak ada bunyi lain. Control. Not D. Kena macam tu sikit. Tak boleh macam ni. Ha, bow mesti ni langkah dalam macam ni. Okay. 3, go. Atau up bow. To down. Ha, mana lagi? Down ni D dua kali. Jangan angkat bow macam ni. Tangan jangan angkat eh. Lepas tu bila down.
Okey, boleh. Boleh. Okey, nanti practice. Alright.